Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, selamat petang-petang. Salam sejahtera. Okey, hari ni kita ada satu job untuk Wira. Wira 4G 4G suku C97. Owner datang. Aircon dia. Ini berkaitan aircon lah. Aircon tak sejuk dia. Aircon tak sejuk. Alright, kita akan check lah. Kita pertama kali kita akan check. Kita akan masuk meter. Masuk meter kita tengok gas dia ada tak. Tekanan dia okey tak. Itu yang penting. Ni banyak lah leaking juga ni. Semua dia. Tapi dia tak buat lah. Dia nak buat aircon je dulu. Kita tengok, kita akan masuk meter dulu. Alright. Alhamdulillah. Satu jump dapat. Okey, ni saya dah masukkan yang low, yang high. Okey. Kita tengok meter. Saya buka yang low dulu. Kita open. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok gas dia naik tak? Okey, kita tengok gas di sini. Tengok restart. Maknanya gas 120 Gas dia ada cukup. Kita buka yang high pula. Kita buka high pula Okey, jangan sempit sangkut. Sangkut apa ni? Okey. High pun ada. Maknanya gas ada. Alright. Lepas ni kita akan restart dulu. Saya akan start Okey, kita start. Tengok tekanan dia gas dia. Tekanan tu meter tu Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Kita on. Ni. Oh, lama ada. Okey, pen ni kita on. On. Kita on ni. Okey. Okay. Timing naik Sekejap kita tengok meter depan. Tak jalan. Compressor tak on. Itu dia, compressor tak engage. Tak on Alright. Ini kita kot tak on. Timing yang naik. Baik, saya akan tu cek api dia, api tu Alright, api tu sini. Ada api tak? Tak Okey. Api tak ada Api tak ada di sini. Api tak ada. Semua tak ada api On. Ni aircon nak on saya akan check. Gas tak apa. Kita check balik. Gas ada lah. Ada hal lah. Kita akan cari punca api. Ke magnet tu Api ke magnet tak ada. Nanti kita akan tengok sekejap Saya akan cari punca sekejap. Api dah ada. Dia kejap Kejap ada, Saya goda-goda wire lah. Wire-wire tu. Kejap ada. Dia tak ada. Dia dah habis. Minit dia stop. Dia macam main TikTok lah. Kejap ada, kejap tak ada. Kejap ada, kejap tak ada. Sekarang kita tengok. Okey, duduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 10 second dia dah mati. Memang tak akan sejuknya aircon. Dia 10 second dah mati. Yang habisnya. Api sini pun tak ada. Dia on pun ada. Meter on ni. Ada lah. Ada. Tapi dia 10 second je. Pertama saya akan check sensor dalam dulu dengan magnet. Punca dua tu. Tengok. Kita cari yang pair sensor dalam tu. Dia punya tu. Punya thermal sister tu, thermal dia
Alright, sekejap eh. Okay, ni check suhu dia pun dapat 21 eh. Dia sebab dia terlalu cepat cut, terlalu cepat, jadi dia tak cukup sejuk, dia dah cut. Jadi dia tu lah, tak sampai sejuk, nampak dah cut. Segitu je lah 20 kesejukkan dia. Sebab dia dah buka habis kan. Buka habis kan, habis kan. Tak payah buka habis kan. Sama je, tak ada perubahan lah. Alright, 1, 2, 3, 4. Second dia stop. Okay, mula saya akan tengok lah dia punya thermo sekejap eh. Sensor dalam cooling coil tu. Alright, sekejap eh. Okay, untuk pengetahuan saya cuba untuk tukar sensor. Sensor ni tapi sama jugalah, 10 second dia akan mati. Ni melibatkan kadang untuk razor switch atau pemanet kelas. Itu saya akan cuba satu-satu tukar. Customer cakap dia dah tukar ni. Sistem ni kontrol dah tukar baru. Ini pun baru. Amplifier dia baru. Relay dia pun amplifier, relay semua baru lah. Jadi sistem tak sama, dia tengah pening. Apa kedai pun pening lah nak buat. Ni saya akan cubalah eh. Cuba tengok ni, kadang ni permainan punca dulu eh. Tapi saya tengah check satu. Okey. Saya akan check masalah dia dulu, nanti saya akan share. Alright. Alhamdulillah. Okey, ni saya dah buka lah dia punya coil magnet dia. Cuba saya nak tukar coil magnet dia, saya dah keluarkan. Alright. Ni satu lagi tag right side bocor, metal bocor. Nanti kita cakap dengan owner tadi nak tukar tak tukar. Okay, kita tengok ni lah. Coil magnet saya dah buka ni. Ni saya dah order baru ni sebenarnya. Saya order coil magnet je. Ni yang lama. Yang lama ni dah pecah lah. Mungkin insyaAllah lah, mungkin punca daripada ni lah kan. Kita akan cuba tukar dulu. Kalau tak ok, baru kita tukar pressure switch. Alright. Ni pecah eh. 1, 2, 3, 4 dah pecah. Alright, ni yang baru. Susah eh cari sini. Saya duduk jauh, cari nak order online, takut tak ngam. Dia banyak jenis ni. Tapi yang ni jenis apa ni? Nampak. Tapi saya tengok dah ngam lah. Memang samalah. Samalah tu. Ni jenis SWJ. SWJ model 7H15 12 volt. 7H15 ingatlah, magnetic coil. Alright. Next kita akan pasang dulu. Alright, kita tengok keputusan dia. Bagi saya pasang dulu sebab saya compressor tu saya tak buka lah, saya buka gitu je. Selak gitu. Cuba nak selamatkan gas dululah. Kalau tak okey baru kita buang gas. Kita tukar pressure switch pula. Kalau okey ni anda lah, maknanya ni lah. Magnet coil ni kita kena cek punca dia satu-satu eh. Tak nak jimat kos lah kan. Kalau kedai tu saya rasa dia akan tukar sederhana, buka buang gas. Senang buka lah. Tapi ni komersial dia jenis lain, Sanden. Dia skrui lagi tepi eh. Bukan itu hari saya buka Pakko-nya Denso lain dia gitu. Dia ni pakai selak memang susah sikit lah, kena buka tapak dia semualah. Alright. Next kita akan pasang. Okey, tu saya dah pasang magnet. Pasang klip dalam dia tu. Kita pasang puli luar ni pula. Alright. Ni baru lagi puli dah cantik lagi. Alright. Okey, siap pasang puli. Pasang lock dia lagi satu pin. Dipasang dia punya luar ni eh. Alright, alhamdulillah. Okey, siap. Pasangkan skru dia balik ni. Ikat pakai gun lah kalau boleh. Pakai angin. Tu pastikan kalau dah ikat ketat ni, pastikan ni boleh pusing eh puli ni. Ada setengah tu ada wasir dalam dia. Yang ni jenis lain, dia pakai pin lock. Ada lock pin. Adanya macam pin kecil tu, dia sub kat sub tu. Dia pattern lain sikit ni. Alright, alhamdulillah, settle. Okay, siap. Kita akan masukkan balik. Pasang tapak ni balik.
asam puji semua segalanya. Nanti kita akan try. Okey, bagi saya selesaikan dulu eh, sebab saya kamera susah nak ambil gambar. Alright, alhamdulillah settle. Okey, alhamdulillah siap pasang kompresor, siap pasang betting, pastikan double check, masukkan bayar dia balik, masukkan ni balik, tayar pasang balik, settle. Alhamdulillah, kita akan try start, kita tengok kelulusan dia. Alright. Okey, kita letak suhu dulu lah eh. Sekarang 35.7, kita akan start. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita akan buka aircon. Tengok kelulusan dia. Buka sikit je lah. Buka on. Okey, hidup. Kompresor. Alhamdulillah hidup. Tunggu jap. Okey, kita tunggu jap, kita tengok kompresor hidup tak hidup eh. Alhamdulillah nampak macam lama eh kompresor dia on. Kompresor dia on macam lama. Okey, tu on, kompresor on ah. Kompresor tu on tu. Tu. Kita tunggu kejap. Apa lama? Okey. Dia lebih 10 second dah ni eh. Maknanya lebih dah 10 second, maknanya komputer on lah. Okey lah, alhamdulillah. Cuma tu puli tu ada goyang sikit lah eh. Puli tu ada goyang tu, dia luar, magnet luar tu, dia cover luar tu ada luar, kena bengkok sikit tu. Tapi tak apa, kita try dulu. Kita settlekan sejuk dia tak sejuk. Alright, alhamdulillah. Tunggu sekejap dapat berapa dalam tu. Tu hari dapat 20 eh, 20 darjah Celsius. Dia stop 8 second, 10 second dia stop. Kompresor stop. Ini dah lebih 10 second eh. Alhamdulillah, dapatlah punca dia. Okey, alhamdulillah. Saya dah cek api dia, sampai api semua ni adalah eh. Api, api, api lah, api, api lah. Bahasa kampung lah eh. Api dia eh. Alhamdulillah, dia on. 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 Ni on. Eh. On. Ni pun on. Alhamdulillah. Kompresor pun sini on eh. Eh. Ya, ya, ya. Alamak, dia stop lah. Dia dah cut eh. Eh, dia dah cut. Ya, ya. Tunggu dia on eh. Kena on lah. Saya buka sikit je tu eh. Nanti kita akan buka tengok. Tengok suhu dia apa. Berapa eh. Sekejap eh. Okey. Tuhan ni. Biru eh. Biru. Alright. Dan komputer okey lah semua. Alhamdulillah. Kita pastikan. Ni eh. Tanda-tanda. Fuse dia dah bakar. Sebab fuse dia dah cair. Magnet dia dah short. Dia jadi fuse cair. Ni okey lah. Alhamdulillah. Tak panas lah eh. Dah tak panas. Alright, kita akan tengok cek suhu dia. Tengok suhu dalam. Nanti saya akan tengok tekanan gas balik lah. Tekanan gas dia tak cukup. Kita akan tengok suhu dalam. Satu lagi pastikan ni. Untuk aircon punya timing. Aircon timing tu pastikan aja tinggikan sikit. Tu dia stop dah. Kalau boleh kita tinggikan sikit, kita pusing pakai ni lah. Ni untuk adjust timing aircon ni. Timing aircon untuk aircon ni lah ni. Kita pusing sikit. Nanti dia akan tinggi lah. Okay, alright. Alhamdulillah, kita akan tengok tu dalam depan ni. Kita belum on lagi eh. Belum on lagi, kita tunggu on jap. Tunggu besok on, kita tengok tu dalam eh. Kita minta okay lah eh. Ini tak okey lah. Sekian lah guna. Dah berapa lama dah. Dia buat pakai kereta macam ni. Aircon tak ada. Dia nak buat. Takutlah modal kan. Faham-faham lah. Aircon ni modal ni. Tak okey korang. Kompresor on eh. Baik, kita tunggu dalam. Dalam. Alhamdulillah. Sejuk, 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 sejuk. Dapat 20. 20 eh. Ni saya buka sikit ni. Buka dua. Satu. Dua. Buka sikit.
Tapi lebih lah 10 second eh. Dari 10 second dia stop. 10 second dia stop macam TikTok lah. Mama TikTok lah. Tapi di TikTok dia apa, lama sikit lah. 10 second dia stop. 10 second dia dapat 19. Alhamdulillah. Semua saya bongkar eh. Semua saya bongkar. Saya akan check wiring semua balik. Alhamdulillah. Kita akan buka lah separuh lah. Saya akan buka separuh sini eh. Saya akan buka separuh sini. Okay, kita tengok. Tunggu keputusan dia dapat berapa. Alright. Alhamdulillah. Okey, alhamdulillah dapat eh 12 main lebih dik 12 main 9. Ini dia komisi on balik, bawa on balik nanti dia turun eh. Alhamdulillah dah dekat lah. Penting ada dekat. Dia buka separuh, dekat. Okey, dia akan turun eh. Alright, kita tunggu jap. Mana lebih 10 second lah. Saya on sikit. Nak tinggi sikit timing nanti eh. Saya tinggi nanti main sikit. Okey, dia akan turun lah. Dapat apa-apa ha, makin turun dan makin turun eh. Okey, alhamdulillah dapat 10.3 eh. Saya buka separuh eh. Buka separuh, buka dua. Alright, alhamdulillah eh. Standard lah kalau buka separuh dapat 10, 12, 13 tu standard. Kita tengok sistem dia. Kalau sistem cantik memang dapat lah 10, 9 buka separuh eh. Alhamdulillah. Okey, dia on balik aircon. Okey, besok on balik. Alhamdulillah. Alright, lepas ni saya akan try buat jalan nanti. Baru kita tu lah, baru bagi betul-betul confirm, baru bagi customer balik lah kereta ni. Saya akan pasang balik tu, cover tu, settle. Okay, cukup lah sampai sini eh. Saya rasa masalah aircon kereta Wira ni lah eh. Masalah dia compressor dia aircon tak sejuk. Compressor dia kejap jalan, kejap tak jalan. Kadang kejap jalan, kadang berhenti jalan, berhenti kejap ada api, kejap tak ada api. Ha, macam tu, banyak macam-macam punya problem. Alright. Lain kali kita layan job lain. InsyaAllah ada lagi job tu, banyak job lagi saya rasa. Saya akan buat video. Kalau benda berfaedah, kita share lah. Alright. Okay, sekian daripada saya. Assalamualaikum. Cantik, sejuk.